Assalamualaikum, hai, saya Nisa membawakan anda sedikit ringkasan untuk acara Mobile World Congress 2017 untuk hari yang pertama. Antara pengeluar terawal yang mengumumkan peranti terbaru ialah BlackBerry menerusi BlackBerry Q1 yang hadir dengan papan kekunci fizikal. Seperti BlackBerry Priv sebelum ini, ia mempunyai kawalan sekuriti melalui aplikasi Detect yang membolehkan pengguna mengawal aplikasi daripada mengakses sesuatu di luar kawalan anda. Peranti ini mempunyai skrin bersaiz 4.5 inci, chip Snapdragon 625, memori 3GB RAM dan menjalankan Android 7.0 Nougat. Tirai MWC 2017 juga dibuka dengan pengumuman peranti yang agak popular dan dinanti ramai iaitu Huawei P10. Peranti dari Huawei ini dilengkapi pengimbas cap jari, sokongan kalis percikan air dan menariknya turut menggunakan lensa Leica untuk kamera hadapan. Turut diperkenalkan oleh Huawei pada MWC kali ini ialah jam tangan pintar, Huawei Watch 2 dan Huawei Watch 2 Classic. Beralih ke jenama LG yang melancarkan LG G6 dengan skrin 5.7 inci, RAM sebesar 4GB dan storan dalaman 32GB. LG G6 menjadi peranti pertama di dunia yang menyokong paparan Dolby Vision, mengekalkan penggunaan kamera utama berkembar di mana kedua-duanya beresolusi 13MP setiap satu, manakala kamera hadapan 5MP. G6 ini tidak lagi menyokong aksesori modular dan akhirnya telah dilengkapi dengan sokongan kalis air. Acara MWC kali ini tidak menyaksikan sebarang telefon pintar baru daripada Samsung, tetapi Samsung mengumumkan peranti terbaru Galaxy Tab S3 yang memfokuskan kepada penggunaan media. Galaxy Tab S3 menggunakan paparan Super AMOLED bersaiz 9.7 inci. Disertakan bersama Tab S3 ini ialah S Pen dan akan wujud kerjasama penghasilan pen pintar bersama jenama alat tulis terkenal Staedtler. Turut dikongsi oleh Samsung ialah pengenalan Galaxy Book 10 dan Galaxy Book 12 yang datang dengan dua variasi saiz iaitu 12 inci dan 10.6 inci yang menjalankan Windows 10. Lenovo kali ini memperkenalkan Moto G5 dan G5 Plus dengan spesifikasi pertengahan dan binaan logam. Kedua-dua peranti ini menjalankan sistem operasi Android 7.0 Nougat. Tahun ini Nokia melancarkan peranti Android untuk pasaran global menerusi Nokia 6, Nokia 5 dan Nokia 3. Ketiga-tiganya menjalankan sistem operasi Android 7.0 Nougat dan kejutan yang dibawakan oleh Nokia ialah kemunculan Nokia 3310 2017, sebuah telefon mudah alih biasa dengan ketahanan bateri mencapai 30 hari. Pihak Sony pula mengumumkan Xperia XZ Premium di mana dilengkapi panel 4K HDR dan juga Motion Eye yang mampu merakam dan memproses video kepada mode super slow motion. Motion Eye menggunakan teknologi memory stack sensor yang menghasilkan gambar pada kadar yang sangat laju. Sensor ini juga mempunyai ciri predictive capture khusus untuk mengambil image subjek yang sedang bergerak. Selain itu, Sony turut mengumumkan telefon pintar Xperia XA dan Xperia XA One Ultra dengan fokus terhadap kamera. Akhir sekali ialah acara daripada Oppo yang memperlihatkan teknologi zoom optical sebanyak 5 kali. Ia dijayakan dengan sistem periskop pada sistem dual camera dengan memasang sensor kedua pada kedudukan 90 darjah. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amaz untuk hari pertama acara Mobile World Congress 2017. Teruskan bersama kami menerusi laman amaz.my untuk pelbagai lagi berita lanjut serta saluran YouTube kami untuk video-video sepanjang kami di Barcelona. Saya Nisa untuk Amaz. Yosh!